Who is Mr. Ragaman? Mr. Ragaman, I brought my sister with me. Can you tell us a story, please? Hadis nin kau berkata nak makan lasagna. Okay. Dah sampai kedai nak tom yum gula. Oh my god. Petang rambu nak cendol pula. Biar beti. Nasib kau baik, muda ku baik. Oh, bulan puasa baru nak mula. Dah minta langsir macam nak raya. Ragamanmu hanya aku yang tahu. Oh, oh sayang. Hanya kita berdua kekal sampai tua. Tetapkan bersama.